Assalamualaikum kepada semua Wolfpack Paranormal fan. Okay, kasih viewer masuk dulu 10 dan saya akan interview one by one. Ingat eh, one by one. Adrian, Ariana, Emilia, Wan, salam guys. Didi Badong, salam guys. Lagi dua viewer. Didi Badong, baru tak lag, dia ketawa. Okay, okay, tak apa lah. Kami akan start eh. Fika Epo is watching. Okay, saya akan interview Malim dan Eddie Mai. Sekejap ya, Malim. Ya Allah, salah lah. Okay, tak apa, tak apa. Okay, Malim, go. Okay, assalamualaikum semua. Okay, so sebelum kami sekejap lagi nak pergi hunting, kami nak bikin sedikit announcement lah untuk pada semua teman-teman kami, sahabat-sahabat kami yang kenal kami, yang kenal kami lah, yang selalu kami live. Okey, jadi malam ni dan hari ni saya nak berterus terang lah yang kami berdua sudah tidak ikut KPA Keraton Paranormal lagi sebab kami undur diri lah pasal kami buka ni tim baru. Walaupun kami baru lagi dalam bidang paranormal ni, tapi apa yang kami belajar banyak. Dan harap yang siapa tengok live kami kami dah declare yang kami bukan KPA lagi Okay, boleh. Okay, so okay, sama juga macam apa yang Eddie tadi terangkan. Ini adalah announcement pada yang mengenali kami lah, sahabat-sahabat dan kawan-kawan. Kami bukan lagi kerat daripada pulang keraton paranormal. Kami tubuhkan tim kami sendirilah, iaitu Paranormal lah. So dalam masa ni kami cuma ada 5 ahli aja. So insyaAllah doakan kami kerana minat kami pada bidang apa. Kami dah biasa macam hunting, boleh kasi peminat tengok apa yang ada, yang apa yang nampak, apa yang dengar. Jadi kami buat live ni pun untuk kira memberitahulah, beritahu pada ni, tak nak jadi, kami tak nak menjadi salah sangka, tak nak jadi macam orang kata seri-seri faham antara kami dengan keraton. Pasal mungkin keraton ada sebab-sebab dia yang tertentu. Sebab itulah kami mengundur diri. Jadi mana-mana baik, mana-mana paranormal di luar sana, kami pun tetap sokong mereka, support mereka. Dan tak ada apa ni kata orang menghias-hias orang, kias-kias untuk kami
tu semua semua tidak penting lah. Pasal kami nak lebih rapatkan kawan eh dalam segi paranormal ni. Okay. Ada apa-apa lagi? Okay, ada apa-apa pertanyaan ke apa ke? Okay, Didi Barong, ni malam kau ekspedisi ke guys? Malam ni, yup. Kami cuma reki lah. Kami cuma mereki je lah. Ekspedisi. InsyaAllah lah. Kami mereki. Tengok macam mana keadaan dia. Oh, tempat dia ke lah. Belum. Kalau tempat best, mungkin kita nak taruh satu subjek ke apa kan. InsyaAllah. Okay, kepada Didi Barong. No, no worry guys. Saya tetap sokong awak semua. Yang penting ni malam kasih on. Wan, Epu kau tak tahu duduk diam-diam eh? Oh, pada tadi kau ada goyang sikit, minta maaf eh. Okay, jadi mana yang ahli Wolfpack Paranormal eh? Yang kami punya sahabat-sahabat. Okay, kami akan kena-kenalkan dengan... Dululah. Kena-kenalkan dululah. Nama-nama dorang eh. Okay. Okay ini dia. Satu ahli kami. Johor Bahru. Yeah. Siapa nama dia? Shiro. Hai semua. Jadi, ya yeah, like and share. Kita sokong semua paranormal. Tak kira apa jua. Anda berada. Dan di mana saja. Di mana? Anywhere. Anywhere. Anywhere in the world. Okay. Kasih on ni. InsyaAllah kita akan on ke Singapura. Okay. Kejap eh guys. Wow, Abang Shiro one. Yeah. Shiro in the house. Yes. Okay, the next. Who eh? Respect orang nama ialah Ash Wani Eliana is watching. Okay. Wow, Shiro lah. Okay. Ada apa-apa pertanyaan atau ni ucapan lah untuk fan. Ucapan semoga sukses selalu. Amboi. Support kita daripada awal hingga ke akhir. Tak ada tu gila tu sampai ke akhir. Kasi on sama dia. Satu je. Yep. Didi Barong, kasi on lah ni malam Shiro. Okey. Lagi satu. Nampak eh? Lagi satu. Adalah one and only. Ni Ashraf main jambul eh. Ya. Main jambul. Ungku Nazmi pukul berapa start? Malam boleh. Kami sun. Dalam pukul 12. 12 tengah gitulah kita akan start. Okey, the next ku eh untuk Wolfpack Paranormal ialah ini dia awannya. Ada apa-apa ucapan untuk fan? Untuk fan eh? Yes. Harap you all masih sokong kita orang lah. Walaupun kita dah buka group baru. Pasal diorang memang minat lah. Okay. Lagi? Ada apa-apa lagi ke? Jangan lupa like and share. Okay. Itu je. Okay. Terima kasih eh. Siti. Fuh. Malim. Baik lah. Siapa ni? Dah? Didi Barong, Malim jangan lupa seru ni malam. Kami jangan cakap pasal pada nombor dah. Seru tak pandai lah tu. Mana pandai tu. Didi Barong, Ash in the house. Nampak ni? Ini orang dia nampak. Bergegar handphone aku di. Amboi. Bergegar nampak. Okay, saksikan eh nanti. InsyaAllah. Kalau ada bas lebih. InsyaAllah kalau ada rezeki. Jangan lupa SS. SS jangan lupa. Dah hantar kat page kami. Yes. Itu dia analisis. Jangan SS Dustaf tu. Okay guys, saya ulangi lagi eh. Dalam Wolfpack Paranormal ada 5 iaitu Siti, Ash, Malim, Eddie dan orang JB, Shiro. Ini 5 lah ialah Wolfpack Paranormal. Okay. Nunggu kami 12 tengah malam nanti. Kita akan merungkai ke alam misteri. Yeah. Siapa ni jap? Last. Amak handphone dia jap. Kenapa? Kasih Ash duduk uji. Siapa ni?
Siapa ni? Sabar. Boleh. Sabar. Cuma lag like aku. Tak boleh. Salam kasih on ni malam Malim. Okay guys, kami akan akhir ni live eh. Jumpa kami 12:30 malam nanti. Kita kasih on sama dia. Alright. Tak ada apa-apa pertanyaan eh. Lokasi buat kat mana tu? Lokasi bagi adalah Singapura bagi Singapura lah. Okay. Malaysia kalau JB Shiro lah. Alright. Tunggu kami dan saksikan kami dan like and share. Terima kasih. Okay. Sekejap eh. Kasiti. Kasiti. Perlu aku. Perlu tadi. Pasal ni siapa punya account Maya? Sekejap eh guys. Lupa lagi dah. Lag. Lagi ni. Ada orang record dalam Facebook dah kan blog. Okay. Apa-apa last pernyataan apa? Balik. Okay guys.